Dan kini-kini rakaman temubual bersama Peguam Ismail Yusof berhubung proses tuntutan dan juga saman berkaitan tragedi MH370. Saya melihat di tingkat ini, mereka-mereka yang terlibat ya, di dalam krisis ini, terutama sekali mangsa, syarikat perlu mendapat nasihat guaman yang betul. Kerana di peringkat ini, apa yang akan berlaku ialah pihak-pihak yang cuba mengambil kesempatan. Contohnya, bagi pihak mangsa, mereka perlu memastikan bahawa pampasan, apa-apa hak mereka di bawah penanganan perlu diberi seadilnya. Dan di peringkat ini, saya mengharapkan di dalam kita cuba mencapai satu keadilan kepada semua orang, kita jangan mengambil kesempatan contohnya dengan memberi pampasan-pampasan yang tidak sepatutnya ataupun kita tidak memberi nasihat guaman yang sebetulnya kepada pihak-pihak yang saya tengok ada yang telah difitnah. Saya boleh katakan, sering boleh terbukti. Contohnya seperti pilot kapal terbang dan juga mereka-mereka yang lain. Dan seterusnya di peringkat ini juga, kita juga perlu berlaku adil kepada pihak penerbangan seperti Malaysia Airlines. Kita tahu mereka membeli pesawat dengan harga yang mahal daripada syarikat Boeing dan sebagainya. Dan ini akan terkiranya ia terjumlah kepada apa dipanggil sebagai manufacturer error. Maka pihak MAS mempunyai hak untuk menyaman pihak di pembekal. Dan dalam hal ini juga kita tahu akan bahawa komponen-komponen kapal terbang itu bukan sahaja dibekalkan oleh Boeing, malah syarikat-syarikat yang lain. Dan kalau kita melihat di kes-kes yang lampau yang merujuk kepada litigasi penerbangan ataupun aviation litigation, ia akan menjurus kepada dua aspek. Satu ialah aspek kecuaian dan satu ialah dari aspek product liability. Dan di sini, di peringkat ini, saya lebih mahu mengambil pendekatan memberi pendidikan literasi penerbangan kepada semua, terutama pihak mangsa, keluarga, kerana setahu saya litigasi aviation ini atau pakar-pakar perundangan penerbangan ini biasanya kosnya mahal. Dan saya tidak mahu mangsa-mangsa ini dahlah berada dalam krisis, dalam keadaan kehibaan. Saya tidak mahu hak-hak mereka itu tidak diadili dengan sewajarnya. Jadi saya mencadangkan mana-mana pakar perundangan di dalam negeri maupun di luar negeri datang atas tujuan bantuan nasihat guaman ataupun dari segi aspek maruah negara, sekiranya ia merujuk kepada manufacturer error, kita mesti mengambil tindakan yang sewajarnya. Dan ingin saya katakan, kebetulan saya dapat tahu ramai peguam-peguam dari luar negara, daripada Amerika, daripada UK, dan sudah mula melobi kes ini. Jadi saya mahu kita melihat ini bukan yang menangguk ikan di air yang keruh, tetapi lebih kepada melihat bahawa mereka-mereka yang perlu dibela dengan sewajarnya. Nah, mungkin kita boleh faham berapa lamakah jangka masa daripada syarikat insurans dan seterusnya tuntutan-tuntutan dan juga litigasi prosesnya mungkin akan mengambil masa yang lama. Adakah ini sesuatu yang mungkin akan dapat dihadapi oleh waris ataupun bagaimana? Dan apakah tanggungjawab MAS atau Malaysia Airlines dalam situasi ini? Pengalaman melihat kes-kes yang merujuk kepada aviation litigation ataupun litigasi penerbangan ini, ia memakan masa yang amat lama. Sehinggakan peguam-peguam yang terlibat dalam kes ini biasanya peguam-peguam yang mempunyai sumber yang banyak dan sehinggakan ianya dibuat dalam bentuk contingency. Tetapi bagi saya bukan melihat bahawa dari aspek keuntungan yang perlu diambil, terutama di peringkat ini, dikala suhu kehibaan kita masih lagi orang kata belum reda. Saya lebih melihat keadaan bagaimana secara bertanggungjawab, mungkin saya rasa kerajaan punya yayasan bantuan guaman, mungkin di tingkat ini atau Persatuan Peguam Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, ataupun mungkin atas sebab satu area amalan guaman yang amat rumit, membawa pakar-pakar ini dan memberi nasihat kepada masa-masa yang terlibat. Dan perlu diingat, masa-masa yang terlibat ialah masa-masa yang terdiri daripada pelbagai warga negara, daripada China, daripada Indonesia, daripada tempat-tempat yang lain. Dan mereka ini mungkin mempunyai pertimbangan yang berbeza. Sebab itu kita melihat reaksi-reaksi masyarakat yang terlibat berbeza. Ada yang lebih bersifat contentious, yang mana dikatakan di Malaysia ini lebih beradab, sopan dan sebagainya. Tapi saya tidak mahu mengambil perkara itu sebagai satu perkara yang
reaktif. Jadi saya mencadangkan satu pendekatan yang proaktif, pihak kerajaan maupun pihak tertentu dan mungkin pihak-pihak volunteer. Dan saya sendiri sanggup mencari ruang bagaimana kita boleh menasihati mangsa-mangsa ini, terutama mangsa yang saya tahu di kalangannya ada yang orang biasa, bukan semuanya orang korporat. Jadi kita perlu pastikan mereka sebelum membuat keputusan yang sewajarnya, yang mengambil kira, sekiranya mereka perlu dibela, mereka perlu dibela. Sekiranya mereka perlu dibantu, kita perlu dibantu. Jadi saya melihat pihak-pihak perlu melihat aspek perundangan ini suatu aspek yang penting, terutama di dalam pasca apabila keputusan dibuat bahawa pencarian itu telah merujuk kepada kes-kes yang kononnya, saya kata kononnya sebab saya dari segi perundangannya belum ada evidence yang jelas bahawa ianya satu kecelakaan dan sebagainya, kecuaian mereka, individu yang sebagainya belum lagi diputuskan. Jadi saya rasa di peringkat ini, marilah kita sama-sama memastikan mangsa-mangsa ini boleh membuat keputusan yang sebaiknya, apatah lagi apabila sudah hilang orang yang tersayang, pastikan hak-hak mereka terbela.